Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tony Ching dipilih sebagai ketua wanita DAP yang baharu menggantikan penyandangnya Chong Eng. Chong yang merupakan bekas ahli parlimen Bukit Mertajam dilantik sebagai penasihat sayap itu. Sementara itu, ahli parlimen Puchong Yeo Bin-yin dipilih sebagai timbalan ketua wanita, manakala jawatan naib ketua disandang ahli parlimen Bentong Yang Shafura Osman bersama bekas ahli parlimen Batu Kawan Kasturi Pato. Menteri Belia dan Sukan Hana Yoh pula tersenarai sebagai ahli jawatan kuasa. Ketika ditemui media, Teo berkata beliau akan memberikan fokus untuk memperkasakan wanita DAP dengan memastikan mereka diberi layanan sama rata di semua peringkat parti.